pergi semalam. Boleh boleh buka semua? Boleh? Boleh. Okay. So untuk this week kita akan belajar shelling and ribs. So apa yang kita akan buat, kita akan apply a draft to model faces. Kita juga akan perform shelling operation to hollow out the part. Kita nak buat macam macam kota dalam ni. Kita juga akan guna use the rib tool and create a thin features. So you buka yang ni, buka yang yang SLDPRT, solid part yang saya bagi semalam tu. So first thing kita akan pergi, kita akan okay, kita akan belajar tentang okay, before that kita balikkan ni, kita turn the part upside down. Okay, right click on the underside face and okay, right click. Okay, kita right click dekat surface bawah ni and pergi selection tool. Okay, and save selection. So kita akan save lah, kita akan save surface ni. Kalau you tengok dekat design tree ni, dia akan keluar dekat selection tool face yang kita dah pilih. Inilah selection set 4 dalam kurungan 1. So first kita akan buat draft. Draft ni apa? So kalau designer, dia akan dia use draft analysis to check the correct application of draft to faces. So what is draft? Draft ni macam angle lah yang kita letak dekat that we put on the side faces of part. So bila kita buat part ni dalam mold, dia tak, it doesn't get trapped. You tahu mold kan? Acuan kan? Tahu tak mold? Tahu. Yang plastik tu. So bila kita kita letak draft, bila kita tarik kita punya part tu, dia tak terperangkap dalam tu. So kita kena letak angle sikit. So with draft kita boleh verify angle, examine angle, changes within face, locate the parting line, injection and ejection surfaces. So untuk buat draft ni, draft you boleh tengok dekat command manager, pergi evaluate draft dekat sini ataupun pergi menu, menu pergi view, display and dekat sini ada draft analysis. So kita check draft, kita pergi ni, pergi dekat evaluate ni, dekat command manager, pergi evaluate, pergi draft analysis. So using the flyout feature manager, design tree select, kita pilih ni yang kat sini ni, the direction of pull, kita pilih face yang kita dah select tadi, selection set. So ni maksudnya ni lah, dia punya apa ni, dia punya direction ke bawah. So dah tukar direction dia ke atas, tu reverse direction ni. We click the reverse direction, so the pull direction arrow point upward. Then kita set angle, draft angle kepada 3. Set draft angle pada 3. So kita nampak ada 3 colors ni kan? Ada color hijau, color kuning, color merah. So sini kita ada positive draft, kita ada negative draft. So positive dengan negative ni, kalau dia negatif, tak maksudnya dia tak okay. It is just the matter of a direction. Macam, okay, you tengok kali hijau ni kan, positive draft, you bayang ke atas ni ada lampu. Cahaya tu dia akan kena dekat surface ni. Itu kita panggil dia positive draft lah. Kalau dekat bawah ni ada color merah, bayangkan ada lampu sini. Bila cahaya tu dia hit the surface, dia akan color merah. Yang kuning-kuning ni, kuning belah sini dan belah sini ni, maksudnya dia tak kena cahaya pun. Kalau lampu tu daripada atas ataupun daripada bawah. So kalau dekat mall, yang kuning-kuning ni dia melekat lah ni. Yang kita kena bagi angle sikit. So
kita dah letak dua. Okay, kita dah bagi angle draft dia dua. So we just hit the check, the green check here. Okay. So kita ada color ni, color positive draft. Then we have a negative draft. Okay, then kita akan bagi draft juga dekat surface yang kuning ni. So, cara dia, kita balik pergi features. Kita pergi evaluate, lepas tu pergi draft. Features, kita pergi dekat features mana ada draft eh. Okay, you pergi features, go to features dekat okay, pergi features dekat sini ni. Ini kita panggil apa eh? Saya lupa dah. Yang ni, siapa ingat nama benda ni? Ada selection, features, sketch, evaluate, deem expert. Apa nama dia? Siapa ingat? Ini command manager. Command manager pergi features. So kita pergi draft. Kita pergi draft. Okay, then kita select manual. Kita select manual. Then kita pergi type of draft, a neutral plane. And kita nak bagi draft angle dia dua. Sama macam yang lain tu. So kita bagi draft angle dua. Okay. Okay, then plane. Dekat plane ni kita select plane bawah. Okay, kita select yang bawah ni. So dia akan select bawah ni lah. Neutral plane. Kalau saya select plane bawah tu boleh kan tak? Boleh, tapi yang tadi saya ajar tu kita dah set awal-awal selection set tu. Tapi kalau nak select macam tu pun boleh. Okay. Okay, face to draft. Kita pilih ni. This one. Dan ni. So kita bagi dia angle, check dulu eh. Manual, neutral plane. Draft angle kita bagi dua. Okay, neutral plane yang bawah tu. Faces to draft, this one semua yang kuning-kuning tu kita draftkan. Then hit the green check. Okay, nampak dia merah. Kalau dia merah tu, kita edit sikit. Tukar dia punya direction. Jadi hijau. So, kalau kita tengok, kita keluar. Kita pergi evaluate, draft analysis. Okay, dia balik color ni. Kalau kita tengok, okay, nampak kan dia ada macam angle kan? Kan? Kita dah bagi angle 2 degree. So, macam itulah kita nak buat draft analysis untuk determine surface yang perlukan draft, dan juga kita nak apply draft kepada kita punya part. Okay, then kita akan buat shell. So, untuk shell kita tak belajar lagi ya pasal shell. Shell ni macam kita buat hollow part lah dalam. Macam ni kan solid. Kita tengok dia solid eh. Kita akan buat dia hollow part. Dengan ada thin shell. Ada dinding kat luar tu. So kita pergi features. Go to shell. And set the thickness to 1.5. Betul tak 1.5? Betul. Okay. Okay, clear the show preview. Okay, dah clear. Then kita mana setiap lubang. Mana kita nak ni? Semua lubang ni lah. Lubang ni, tu. Ni, this one. Dengan yang depan. Semua ada berapa? Sembilan. Sembilan. Bawah ni pun kan? Bawah sekali.
Okay. Okay, bila kita ni check ni. Okay. Okay, nampak dia dah kosong dah. Okay, then kita pergi step number 9. Offset distant plane. Okay, kita pergi plane. Pergi plane. Then kita select this face. Selection set. Okay, bila kita select the face, kita akan dapat plane baru. Tapi kita nak plane tu kat bawah. So kita reverse direction. Flip offset. Tu berapa milimeter? 10mm. Okay. Betul. Yang doktor buat tadi tu, doktor pilih dia punya point eh? Apa dia? Yang yang doktor buat plane tadi. Okay, saya tunjuk balik eh. Pergi plane. Okay, saya reference saya dia punya ni. Thickness punya surface ni. Oh, saya tak jumpa okay. Thickness plane tu. Saya buat reference selection plane tu. Maksudnya daripada ni lah, daripada sini. Oh. Ini kita punya reference. So plan baru kita, kita dapat ke atas ni. Tapi kita nak dia 10mm ke bawah. Kita offset je lah. So dia dah masuk dalam body tu. Kalau saya pilih yang selection set 4 tu sama je kan? Boleh je tapi tak ikut step lah. Okay. Okay then apa kita nak buat? Kita nak buat trip. So kita nak buat trip. Rip, siapa dapat buat? Dapat. Dapat. Penghadang tengah tu kan? Ha, betul. Okay. Kita akan buat trip. So, kita create a new line on the plane. Kita akan buat new line lah dekat plane ni. Pergi sketch. Okay, kita select dulu this plane tu ni. Kita sketch. So, kita sketch kat sini lah. Midpoint line. Midpoint. So buat sini. Lepas tu satu lagi. Okay, then kita bagi jarak daripada sini. Sini ke sini, 5. Okay, dekat bawah pun sama. Okay, bawah pun sama 5. Okay, then kita akan buat trip. So, bila kita terbalikkan ni. Bila kita terbalikkan. Okay, you nampak line tu eh. So kita akan buat rib. Rib tu macam dinding dia lah. So kita pergi features. You go to rib. Rib dekat atas ni eh. Rib will add a thin wall support to a solid body. So kita select rib. Okay, dia punya thickness. Okay, first we select double size. Okay, both sides. Then thickness dia 1.5. Okay, normal to the sketch. Okay. And then draft dia pun kita letak juga 2. Draft 3 eh. Draft 3. Okay, draft outward. And then type dia linear. Okay, yang natural tu ataupun you tengok ada banyak selection ni kan. Nanti you try lah. You tap, kalau you buat tengok dia jadi apa. Semua dia ada function masing-masing. Okay. Then we hit this green check mark ni. Okay, nampak tak dia ada dinding dah. Dah buat dinding dah. Okay, then apa kena buat ni? Okay, kita hide ni. Kita hide. Okay, you pergi step nombor 12. Kita kena buat rib sketch. So, kita tengok daripada tepi ni. Then, kita change the view. Kita apa ni? Display style, you select hidden line visible. So nampak tak ada macam gaya putus-putus tu?
So kita akan buat line daripada sini ke sini. Okay. Okay, before that kita select right sketch dulu, right plane. Okay, kita buat line. Nampak tak garis tu? Nampak. Okay, select daripada vertex ni sampai ke sini. Make sure dia horizontal eh. So, kita terbalikkan dia. Kita nak buat rib juga, pergi rib. Go to features, rib. And sama macam tadi, 1.5. 1.5. Tiga juga eh. Dia punya draft tiga. Okay, direction dia you tukar. Pep, silap. Pergi rib. Kau tu rib. 1.5. Dua macam sikit. 3. Okay, dia punya type linear. Draft outward. Okay, we select this. Normal to sketch. Okay. Apa saja macam ni? Saya silap ni. Okay, kita select parallel to sketch eh. Tengok jadi tak. Okay. Okay, kita select tadi parallel to sketch eh. Yang sebelum tu kita pakai normal to sketch. Normal to sketch. So kita balik pada display style asal. Okay. Okay, dapat sampai sini okay? Okay, dapat tak? Dapat. Okay, then yep. Okay. Okay, then kita pergi section view. Okay, kita pergi section view. Okay, section view. Section view kat atas ni eh. Dekat heads up view toolbar ni, kita pergi section view. Okay, then kita select this one. Kita tengok dekat sini. Kita boleh gerakkan eh. Okay, boleh gerak macam tu. Ataupun pusing boleh. Pusing boleh. Kita boleh tengok dia punya, kita panggil apa ni? Dia punya cut ni. Okay, kita pergi front plane dulu. Kita pergi front plane then kita select 97. Okay, then. Sekejap, kita terbalikkan dulu. Okay, kita pergi sini. Kita pilih front plane 97. Okay, kita akan pergi reverse section direction. Dia punya offset distance kita set 97. Then okay. Kita dapat sini. Okay, then kita nak sketch dekat right plane. Kita pergi right plane. Kita sketch kat sini.
Okay, sekarang kita akan buat convert entity. Hari itu saya dah tunjuk sikit tentang convert entity. Convert entity ni kita boleh convert this line of this edge. So it can be transferred to our plane. So kita punya right plane sini, kita dah select right plane. Dan kita akan convert entity. Pergi convert entity. Dekat atas ni convert entity. So entity yang kita nak convert, this one. Line ni. Dekat this wall eh. Kita select dia. Lepas tu right click. Nampak? Dia dah jadi line dah. Dekat kita punya plane tu, dia dah jadi line. Dia dah. Kita select tu. Bila kita select ni, bila kita select this line, dia akan ikut. Dia akan terus projected tu kita punya plane. Then dia kata drag endpoint. Kita drag endpoint ni, tarik dia sampai hujung. Okay, then kita buat another rip. So kita buat another rip. Okay, kita hide dulu plane ni. Okay, then kita nak buat another rip. Pergi tadi, go to features, rip. Okay, then sama juga dia punya property. Draft dia 3. Kita select parallel to sketch eh. Okay. Okay, ada silap. Okay, kita lupa nak flip material side ni. Tengok betul tak? Okay, nampak tak? Dia dah jadi ni dah. Another rip here. So, boleh eh? Boleh tu. Boleh. Okay, then kita nak turn off a section view. Pergi sini. Section view ni. Okay, dia dah turn off lah. Kalau nak balik, pergi sini. So, you ikut dia. You nak potong kat mana. Nak tengok. Kita nak tengok ni eh, daripada tepi ni. Okay, dah nak siap dah ni. Okay, last kali kita akan bagi fillet. So, kita akan bagi fillet. So, kita akan buat round fillet. Okay, yang fillet ni you buat sendiri boleh tak? Boleh. Bagi fillet dekat sini. Dengan sini, saya nak fillet dia, round fillet. You bagilah fillet dekat ni, dua-dua ni. Yang penghadang saja. This one dengan this one. Apa dia? Yang penghadang tu lah saja. Ni dengan ni. Bagi round fillet. Round fillet, okay. Round fillet maksudnya full lah. Full. Bukannya sini ada fillet, sini ada fillet. Dia full. Oh, so sama lah. Dia macam kubah. Measurement dia, kalau you bagi round fillet tu, dia tak ada. Ada measurement. Kita tak masukkan measurement. Okay. Fillet kat sini. Round fillet mana? Yeah. Full round fillet. Okay. Ini you buat sendiri ya. Nak tengok buat jadi ke tak?